kasihlah pada semua yang memberi sumbangan kepada Pusaka Wasli. Tapi dulu tu saya nak kenalkan diri saya. Nama saya ada anak lelaki pendek, kampung orang asli Kuala Pangsun, Batu 22 Serak. Duduk lebih kurang 400 lebih. Dari JB lah, sampai lah dewasa. Masa corona ni memang tak ada apa-apa lah. Dalam kampung tak ada aktiviti, kan, tak ada program. Mungkin orang susah lah sikit cari makan. Tapi alhamdulillah lah, sebab hari ni ada pihak yang memberi sumbangan sikit lah, iaitu beras, minyak dan juga dapur. Terima kasih lah kepada surat khabar Orienter Daily News. Terima kasih juga kepada King Travis Protection. Dan terima kasih juga kepada Encik Ermi yang memberi sumbangan kepada penduduk saya dan di kampung saya. Terima kasih lagi sekali.他们就会去拿那个菠萝，那个糯米，那个自从他们拿回来，他们就切了，他们再把那个已经切好了，切了再一炸，之后就卖给外面的人来，他们叫做冷冷用的了。然后平时他们就种香蕉，他们就采香蕉叶来，刚才我所讲的。